Okey, kita ada satu Toyota Vios datang dengan kita. Dia nak buat, okey, so dia datang, dia nak buat skim disc lah. Skim disc. Jadi kita tengok disc dia, nanti kita buka, kita tengok sebab apa dia nak skim. Lepas tu kita akan tengok proses skim sebelum dengan selepas. Okey. Siap skim untuk Vios tadi. Okay, rata. Ada baju alu-alu, longkang-longkang tak ada. Dah siap. Okay, so kita tengah pasang.